Tiba masanya blok pembangkang di Dewan Rakyat mencari individu baru bagi mengetuai blok itu supaya menjadi lebih kuat. Ketua Whip Parti Warisan Sabah, Datuk Rozman Isli berkata, wujud ketidakpuasan hati di kalangan ahli parti terhadap kepimpinan dan hala tuju blok pembangkang yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim sekarang. Basically kita memang rasa tidak puas hati dan kita rasa it's about time untuk kita bagi isyarat yang mana kita rasakan kepimpinan di opposition block ni kena lihat kita perlukan satu pemimpin yang boleh membawa kita ke satu pasukan yang lebih kuat lah. Dia pun dah ada peluang selama ini, banyak peluang dan dah macam-macam news yang dia bawa, dan kita lihat it's about time kita kena cari pemimpin baru. Beliau yang juga ahli Parlimen Labuan berkata telah banyak peluang diberikan kepada Presiden PKR itu, namun hala tuju Anwar masih tidak jelas. Beliau yang enggan menamakan individu untuk menggantikan Anwar sebagai ketua pembangkang menyifatkan ramai muka baru dan muda layak menduduki jawatan itu. Saya tidak ada nama lah kalau yang itu, cuma bagi saya ramai. Yang penting pemimpin kita yang ada sekarang kena muhasabah dan kena mula melihat sukses. Ramai pemimpin-pemimpin muda dalam PKR pun banyak yang mempunyai kebolehan, dan yang penting pucuk pimpinan sekarang pas debatan. Saya yakin kita akan menjadi lebih kuat. Timbul persoalan sebelum ini berkait keyakinan warisan terhadap kepimpinan Anwar apabila tiada ahli warisan hadir pada sesi pengundian belah bahagian melibatkan dua kementerian pada peringkat jawatankuasa rang Undang-Undang Perbekalan atau Belanjawan 2021 pada Isnin. Selain Rozman, ahli Parlimen Warisan yang tidak hadir ialah Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal Sempurna, Datuk Seri Darren Leking Penampang, Isna Raisah Munirah Majlis Kota Belud, Datuk Muhammad Aziz Jaman Sepanggar, Makmun Sulaiman Kelabakan, Ahmad Hassan Papar dan Datuk Muhammadin Ketapi Lahad Datu. Ezra Awani cuba mendapatkan maklum balas dari Presiden Warisan Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal berhubung perkara ini.